So, hari ni dia nak masak ayam goreng kunyit. Senang yang buat ini. Mula-mula kita buat sambal cili merah hai dulu. Lada besar dengan cili api. Buah gula, garam. Air sikit, kau nak buah belacan pun boleh ya. Optional. Lepas tu, porah 5 kasturi. Tu ayam goreng yang ni pula. Dia ada banyak resepi tau. Tapi Dan ni pakai resepi yang simple-simple je lah. Apa yang ada ya. Lepas tu, kau kena porah dia sekejap. Tapi Dan ni malas. Tak rasa dia nak nunggu-nunggu dah. Kalau ambil, siap eh. Bulan poso ni tak boleh salah sikit. Kan bongih dek eh. Ayam tu kau goreng kejap. Yo, kan dia koreh pula. Yusof Tayub. Dah kuah lo main kelan Yusof Tayub tu. Oteh lah cakap tadi bulan poso ni. Kau tengok lah video ni pemenu bahan dan otak tu. Kacang panjang tu dan juga pakai kacang buncis. Dan Roma makan kacang buncis ni. Lepas tu goreng telur mata. Tapi dia malas nak tukar dia punya minyak tu kuning lah. Dah macam telur dadar pula. Ha? Lepas tu pocah pula tu telur kuning eh. Rasak lah eh. Time-time nak buat video ni. Aduh, bondo tak kono lah. Tak dapat dah nak buat video estetik-estetik dah. Ada siap. Ha, tapi kicap-cap kipeh udang jangan lupa. Dia macam duta kan. Dia memang Roma kicap-cap kipeh udang. Selamat berbuka.